Beli atas member. Kereta ni main elok. Dia nak jual sebab dia ada 2 biji kereta. Tu dia nak kahwin. So dia tanya apa nak duit tu aku. Apa nak jual pada 5-5. Kebetulan time tu saya pun tak ada kereta. Yang ni 97 lah PDD 97 98. So naik pun sampai 403 km tu rosak. Tak naik terus. Lah 500-600 dah kot jalan kereta tu. So lebih je sebab saya owner ketiga. Yang ni kereta nombor 3 saya. Kereta pertama Iswara Saga. Saga tu accident tertelas. Iswara darah muda dia tu. Cuma saya ni saya cat dah. Depa pakai Seori. Memang lagi elok lah Seori. Seori tanya pun Keng ori balik kat body tengok lah macam mana temah. Kurang-kurang busuk-busuk pun 5,000-6,000 lah. Dia pernah buat perangai sekali je kat Genting. Naik bukit tu macam naik slow okey, turun okey. Lalah sekali corner lah naik pacok terus tu. Boom, boom. Khasak pun depan. Esok pagi pergi tangki. Tukar tangki kat situ, balik Penang. Balik-balik main sampai cun-cun dekat rumah. Tengok-tengok temperature tu dah tutup in. Buka-buka penek, cek-cek dengan tujuan kipas pusing slow. Dulu pakai tak apa-apa jaga enjin lah. Kalau tengok luak ni luak tinggal macam tu. Orang kunci-kunci tinggal kereta tinggal macam tu. Lepas tu bila lama-lama masuk kelab, masuk community ni Wira MDM ni, kebetulan member semua duk gila kereta, duk hangat kereta balik. Wira ni barang dia banyak je tau. So murah lagi. Nak cari spare part pun mudah. Barang tak main sangat. Kita boleh masuk banyak barang. Mitsubishi Hindu. Dan ni banyak macam JDM, ADM, macam-macam barang tau. Kita sampai pening nak buat konsep apa. Pilih kan nak macam mana. Pilihan memang banyak, tapi duit pun kena banyak kau. Ikut tak kita nak ori ke, nak Taiwan ke, kopi ke apa kan. Barang DIY pun banyak lah ni. Geng katakan tu banyak buat barang DIY. Tak semestinya barang ori tu okey. Ikut lah, ikut bajet kita kan. Kepuasan diri kita nak macam mana. Kalau rasa nak cun, betul cun ambil ori. Tak semestinya cun ori tu cun. Kadang-kadang DIY pun cun. Dia kena dengan colour body lawa. This asal belakang 1.5, 1.3 dia tak ada disc, dia pakai drum. So kita modify masuk disc Wira 1.6. Depan asal lagi 1.5. Nanti nak modify masuk disc Evo tu import. Itu je lah, barang dah ada, cuma nak buat sikit lagi lah, lalang. Ni bonet ni asal bonet Evo 7. Kita modify masuk dekat bonet Wira. Tulang bawah Wira, tulang atas bonet Evo 7. So kita custom balik lah semua. Selalunya orang pakai Evo 6, Evo 3, Evo 4. Kebetulan nak buat length daya length. So nampak bonet Evo 7 murah, tu orang jual tu ambil lah. Exhaust depan pakai Structure 421. Bawah tengah pergi belakang standard. Muffler belakang pakai twin tip Rimus. Rim P1 body club kopi lah. 15 inci 7JJ. Tayar Protenza RE003 195 50 15. Bagi saya biasa buat sendiri mudah lah. Kalau bagi tak pernah buat sendiri susah lah. Memang susah. Cuma kita ni buat kat hit lah. Gambar mau balik, sebi-sebi mau balik. Dia okey lah. Setakat 18, 17 Leti. Warning tak warning je. Leti.
Tapi setting kena cuna. Api angin minyak kena cuna. Generator ni first kali jaga timing bell, minyak hitam, radiak, water pump, minyak gear. Kalau untuk auto, benda ni basic lah. Benda semua ni kalau kita rasa confident, kita jaga dia selalu, start kereta jalan lah, ayang. Yang leleng kita tawakal lah. Nak buat macam mana? Fuel pump ke, benda-benda kecil-kecil, leleng ke, coil ke, yang tu semua tawakal lah.